Berikut usia dan tempat lahir penyanyi Otai Berbisa di Malaysia yang masih aktif dalam dunia nyanyian. Sebelum menuju ke video ini, subscribe dulu channel ini. Sekian, terima kasih. Suhaimi bin Abdul Rahman atau lebih dikenali sebagai Amy Sich merupakan seorang pemuzik, penyanyi, penulis lagu dan pelakon Malaysia. Terkenal sebagai vokalis utama kumpulan rock Malaysia, Sich beliau dilahirkan pada 28 Julai pada tahun 1958, tempat lahir Kampung Bakar Batu Johor Bahru. Dato' Nashruddin Elias atau lebih dikenali sebagai Nash adalah seorang penyanyi rock yang popular di Malaysia. Beliau merupakan bekas vokalis bagi kumpulan Step Siloser dan Left Sandit. Beliau telah lahir pada 4 Oktober pada tahun 1959, tempat kelahiran beliau di Muar Johor. Bahagia Dato' Ahmad Azhar Othman atau lebih dikenali sebagai Awi ialah penyanyi dan pelakon lelaki Malaysia. Beliau terkenal sebagai penyanyi utama kumpulan Wings. Beliau telah lahir pada 24 November pada tahun 1968, tempat kelahiran Kampung Datuk Keramat, Kuala Lumpur. Beliau sekarang dah ensem masih single ketu. Datuk Ramli bin Sarip atau lebih dikenali sebagai Papa Rock merupakan penyanyi lelaki Singapura. Beliau ialah bekas ahli kumpulan Sweet Charity sebagai vokalisnya dan kini lebih terkenal sebagai seorang penggubah lagu dan penulis lirik. Beliau dikenali peminatnya sebagai Papa Rock. Beliau telah lahir pada 15 Oktober pada tahun 1952, tempat kelahiran Singapura, dan beliau telah menghasilkan 9 album bersama kumpulan Sweet Charity dan kemudiannya 8 album secara solo. Mantap ini bosku, suara Sarah. Mustafa dan juga dikenali sebagai Mus Mei merupakan seorang penyanyi, komposer dan penulis lirik Malaysia. Beliau terkenal sebagai vokalis rock, Mei dan Wings. Pada tahun 2020, beliau merupakan salah seorang daripada peserta Gegar Vaganza musim ketujuh di mana beliau berjaya dinobatkan sebagai naib juara. Beliau telah lahir pada 10 Mei pada tahun 1968, tempat kelahiran beliau Ipoh Perak.